Berita luar negara. Jentera Hamas melancarkan 16 roket dari Lubnan ke arah utara Israel pada Isnin dengan menyasarkan kawasan di selatan bandar pantai Israel Haifa. Brigade Azzedine Al-Qassam berkata serangan itu dilakukan sebagai tindak balas kepada pembunuhan beramai-ramai pendudukan Israel dan pencerobohannya terhadap rakyat Palestin di Semenanjung Gaza. Sementara itu, tentera Israel melaporkan kira-kira 30 peluru dilepaskan ke arah utara Israel dari Lubnan. Memetik laporan AFP menerusi harian Metro, ia berlaku selepas Kementerian Kesihatan di Semenanjung Gaza yang dikendalikan Hamas mengumumkan pada awal Isnin bahawa jumlah kematian di enklaf itu melepasi 10,000 orang. Kematian itu direkodkan hampir sebulan selepas bermulanya perang yang dicetuskan oleh serangan yang tidak pernah berlaku sebelum ini oleh kumpulan Hamas ke atas Israel. Jurucakap Israel berkata lebih 1,400 individu, kebanyakannya orang awam, terbunuh di Israel sejak serangan 7 Oktober, lalu dengan mendakwa Hamas menjadikan lebih 240 orang sebagai tebusan. Hamas yang bersekutu dengan kumpulan Syiah Lubnan yang disokong Iran, Hezbollah mempunyai beberapa pejuang di selatan Lubnan dan sebelum ini mendakwa serangan ke atas Israel dari sana. Tegangan memuncak di sempadan antara Israel dan Lubnan yang secara teknikalnya kekal berperang sejak serangan 7 Oktober dengan Hezbollah dan Israel kerap bertukar-tukar serangan. Sejak 7 Oktober, sekurang-kurangnya 81 individu terbunuh di pihak Lubnan dalam pertempuran rentas sempadan menurut pengiraan AFP, termasuk 59 pejuang Hezbollah, 6 tentera dan 2 orang awam terbunuh di pihak Israel.